praktek-praktek solat tadi itu. Memperbaiki bacaan solat, baca Fatihahnya, baca ketika ruku ada tambahan tak bacaan, ketika i'tidal macam mana bacaannya. Tahiyat ada 3 tuan. Ada riwayat Imam Ibnu Abbas, ada riwayat Ibnu Mas'ud, ada riwayat Ibnu Umar. Selama ni kita pakai tahiyat Ibnu Abbas. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Ternyata ada 2 lagi. Nah, inilah semua sunnah-sunnah banyak ternyata kita tak tahu. Itu baru dalam solat. Nanti ketika sujud, apa doa? Rasulullah pernah baca doa dalam sujud. Banyak doa-doa Rasul. Setelah kita baca tahiyat akhir, nak salam, ada lagi doa. Doa yang dibaca oleh Rasulullah SAW ada 3 doa. Pertama riwayat daripada Abu Bakar, kedua riwayat daripada Sayyidah Aisyah, ketiga riwayat daripada Sayyidina Ali. 3 doa tuan. Makanya kalau kita nak betul-betul solat yang sempurna, memang solat sunnah. Karena kalau kita solat berjamaah tuan, solat kita berjamaah, imam tu jangan lama-lama. Tak sunnah. Kata Nabi, "Iza amma ahadukumun nas falyukhaffif." Kalau kalian menjadi imam, ringankanlah solat kalian. Karena di belakang kalian mungkin ada orang tua, ada orang punya anak, anaknya macam-macam. Tapi kalau kalian solat sendiri, falyutawwil ma syaa, berpanjang sesuka hati dia. Rasulullah solat tuan 1 rakaat 4 juzuk, 5 juzuk. Al-Baqarah, terus setelah Baqarah, Ali Imran, setelah Ali Imran, An-Nisa ya. An-Nisa sampai 5 juzuk. Solat sunnah. Tapi kalau solat wajib, jangan. Nah, maka kalau kita nak memperbanyak sunnah-sunnah yang ada di dalam solat, solatlah sendiri, solat tahajud, solat duha, solat sunnah awabin, ya, solat sunnah wudu, dan solat-solat sunnah yang lain. Nah, dengan mempelajari bab fikah solat inilah kita akan banyak mengetahui ternyata ada solat-solat sunnah yang kita selama ini tak tahu dan kita belum pernah mengerjakannya. Maka penting kembali tadi, solat bukan menjadi ikut-ikutan, tapi solat adalah kita kena belajar, kita kena tahu, dan kita kena mengaji dengan seorang guru yang memang guru itu betul-betul mengajar kita bagaimana solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sesuai pula dengan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ternyata tuan-tuan, solat inilah nanti yang akan memudahkan langkah kita memasuki syurga Allah. Ya, kita bukan sahabat Nabi, kita pun bukan wali, kita ni pun bukan ulama. Kita ni hanya seorang muslim yang cinta Nabi, cinta sahabat Nabi, cinta wali dan cinta ulama. Maka dengan mencintai mereka, apa bukti kita cinta kepada mereka? Dengan meniru-niru mereka, meniru-niru perbuatan mereka. Salah satu yang kita nak tiru daripada para ulama adalah solat-solat mereka. Saya ada nak kisahkan satu kisah tentang solat para sahabat. Ada nama seorang sahabat, namanya bukan sahabat, tabi'in. Kalau sahabat memang hebatlah, level dia sudah tak boleh kita ceritakan, hebat betul. Ada nama tabi'in namanya Sayyiduna Urwah bin Zubair. Urwah bin Zubair adalah anak daripada sahabat Nabi, Zubair bin Awam. Zubair bin Awam adalah 10 orang sahabat yang dijamin masuk syurga. Nah, ni adik-adik kita ni kena tahu, ya, bukan 10 pemain bola, bukan. 10 pemain bola teman daripada Ronaldo, tak. 10 sahabat yang dijamin masuk syurga. Kita kadang makcik, anak-anak kita ni lebih faham nama-nama pemain bola, nama-nama artis dalam TV, tapi sebut nama sahabat dia tak tahu. Nah, ini masalah kita ni kadang, ya. 10 sahabat yang dijamin masuk surga, itu kena tahu ni anak-anak kita ni, adik-adik kita ni. Salah satunya siapa? Zubair bin Awam. Dia punya anak namanya Urwah bin Zubair. Urwah bin Zubair lahir pada tahun 21 Hijrah. Dia tak jumpa Nabi, karena Nabi wafat tahun 11 Hijrah. Dia lahir 21 Hijrah. 21 Hijrah masa itu adalah masa kekhalifahan Sayyidina Umar. Urwah bin Zubair disebutkan tuan, ketika dia solat, dia tak kisah dengan apa yang terjadi di hadapannya, saking khusyuknya. Bahkan suatu masa kaki dia pernah sakit. Kakinya sakit, mungkin sakit gula kot kalau sekarang ni. Sakit apa namanya? Yang kena dipotong tu apa namanya? Kencing manis.
Zaman dulu tak tahu. Jadi kata tabib masa tu, kata doktor masa tu, ini kena dipotong. Jadi nak Urwah, benda ni apa? Terbuat dari apa? Dari alkohol. Kata dia, saya tak mau. Saya tak mau badan saya kena alkohol. Jadi macam mana? Potong saja. Potong saja. Bila masanya saya nak potong? Kata doktor, ketika saya solat. Solatlah dia, mungkin solat duduk kot. Dipotong kaki tu, sama sekali tak terasa. Setelah selesai solat, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Sudahkah kalian potong kaki tadi? Bertanya pula lagi dia. Sudahkah kalian potong kakiku tadi? Maknanya dia tak terasa kakinya dipotong ketika dia solat. Ini khusyuk luar biasa. Ini solat sahabat atau tabi'in. Ada seorang lagi tuan, solat juga, bab solat. Disebutkan nama dia Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin, ayah dia Sayyiduna Husain. Sayyiduna Husain punya ayah namanya Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib adalah sepupu Rasulullah. Ali bin Abi Thalib punya anak nama Husain. Sayyiduna Husain adalah cucu daripada Rasulullah SAW. Sayyiduna Husain punya anak nama dia Ali Zainal Abidin. Sayyiduna Ali Zainal Abidin, ketika dia mengambil air wudu, belum lagi solat, dia nak wudu, pucat muka dia, bergetar tangannya, dia ambilnya wudu. Selesai ambil wudu, berdiri dia menghadap kiblat, bergetar badan dia, muka masih pucat. Ketika itu ditanya oleh sahabat-sahabatnya, Tuan, kenapa Tuan macam ni? Apa kata dia? Tahukah kamu dengan siapa aku menghadap? Tahukah kamu aku nak buat apa setelah ini? Aku akan menghadap kepada Tuhan seluruh sekalian alam. Dan aku tak tahu dengan solat ini apakah solatku akan diterima atau tidak. Wuduk muka pucat, artinya wuduknya betul-betul dengan sunnah-sunnahnya. Semua sunnah dia pakai sudah. Dia pun solat dengan sunnah yang sempurna. Itu pun dia masih rasa ini solat diterima Allah ke tidak. Allah terima ke tidak solat? Itu solat orang-orang terdahulu tuan. Tengok lagi jumlah rakaat. Kalau kita buka cerita daripada Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal tuan. Imam Ahmad bin Hanbal, di dalam agama kita ni ada 4 mazhab. Pertama mazhab Imam Abu Hanifah, Nu'man bin Thabit ibn Zuta. Nama dia Nu'man bin Thabit bin Zuta. Ini namanya mazhab Abu Hanifah. Mazhab Imam Abu Hanifah banyak sekarang ada di India, Pakistan, Bangladesh, Turki, di sebahagian Rusia, banyak mereka. Yang kedua nama mazhab Imam Malik, Malik bin Anas. Mazhab Imam Malik ni banyak di Maghribi, tempat saya mengaji. Memang banyak sana. Ya, di Aljazair, di Mesir, di Tunis, di Mauritania, banyak. Di sebahagian besar negara Afrika itu semua bermazhab Maliki. Yang ketiga mazhab imam kita, Imam Syafi'i tuan. Siapa namanya tuan? Kita tahu Syafi'i. Nama dia bukan Syafi'i. Syafi'i tu dia. Nama dia Muhammad bin Idris. Muhammad bin Idris. Nama dia Muhammad. Asy-Syafi'i. Asy-Syafi'i itu atuk dia. Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i. Jauh moyang dia, tapi terkenal dengan Syafi'i. Itulah mazhab yang kita anut. Banyak di Asia Tenggara, Indonesia, Malaysia, Thailand, sebahagian di Mesir juga banyak, di Mekah, di Yaman, di Suriah, itu banyak menganut mazhab Syafi'i. Yang terakhir mazhab Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Inilah mazhab yang paling sedikit. Sekarang mazhab ni ada di Saudi Arabia, di Mekah, Madinah tu mereka pakai mazhab Hanbali. Imam Ahmad ni, beliau pernah mendapat ujian, disiksa oleh kerajaan masa tu, khalifah masa tu, pemerintah masa tu. Disiksa kerana fatwa dia tak disukai oleh raja masa tu. Apa disiksanya? Disiksa dicambuk 80 kali cambuk, kemudian diseret pakai binatang. Memang Masya Allah lah, sampai beliau pingsan. Pingsan beliau, tapi Alhamdulillah tak meninggal. Pingsan. Kata beliau apa? Ketika masa dia sakit tu, sakit didera, dipukul, dicambuk, kata dia, aku ketika masa di ujian
masa dicoba, masa masuk di dalam penjara, aku hanya boleh melaksanakan solat 150 rakaat sahaja. 150 rakaat pakai sahaja lagi. Bukan 150 rakaat sahaja ketika sakit. Jadi kalau tuan waktu sehat macam mana? Saya satu hari kalau saya sehat 300 rakaat saya solat. 300 rakaat tuan. Ketika sehat. Ketika sakit 150. Kalau kita tidak, sehat 300, sakit tak ada 300, tak pakai 300, hilang tu. Inilah solat-solat ulama, solat-solat orang soleh, solat-solat orang yang mau menjadi ahli syurga. Kita tengok kepada diri kita, kita cermin kepada diri kita. Jadi Imam Ahmad ke, jadi Imam Ali Zainal Abidin ke, jadi Imam Urwah bin Zubair, mana-mana pun tidak. Mana-mana pun tidak. Inilah solat kita. Nah, kalaulah kita tak boleh mendahului mereka, meniru mereka dalam bab solat ini, minimal sekurang-kurangnya kita faham dalam fikah solat. Dengan memahami fikah solat itulah kita boleh menambah bacaan-bacaan dalam solat, menambah sunnah-sunnah dalam solat, menambah sunnah-sunnah di luar solat, menambah sunnah-sunnah sebelum solat, dan menambah sunnah-sunnah ketika akan solat. Nah, inilah yang kita harapkan dan kita cuba untuk lakukan di masa yang akan datang dengan mempelajari bab solat. Dan jangan solat ikut-ikutan, tengok orang solat tak boleh, tak jadi. Kenapa? Karena ilmu harus dipelajari, dan ilmu juga setelah dipelajari juga diamalkan. Mudah-mudahan Tuhan